Ya. Hah? Rawang? Rawang siko. Kurang rawang ang. Ang mga budak na mga kapurang jang. Ah. Mana piang? Mau liang nang. Ang begal. Mana dang? Ambil be. Mape be. Lah di boleh sih lah tahu. Ya. Oi. Ang limang ni ga. Hah? Ang begal lang, begal tanay orang dah. Ah. Mengang ya? Banyak buang kau. Ako. Ang Ya. Satu bukan tepi je bro. Kau kau apa tu kopi tu bang? Kurang mana ko? Topi je bi kau. Inyo topi kau inyo tu bang. Ya. Ya. Mana? Ya mau itu. Rizky Wahyudi. QD mana mang? Kabupaten Siak Kamau ang rawang ang sabi ang bang nilelo lah. Mana? Ay lepas tu. Ah. Barawang. Ang kecil rawang tadi. Ah, elah wang. Kau dah senang bawa kau. Eh? Ya. Udah kawan ya? Hah? Apa lagi Ya ya ya, kuap. Yo manjam break. Mai makur